Hello. Sweetie pie pie. This man. Hey, la fibre. What did you matter? Oh, two. Come here, take a cup, bring it. We do keep quiet. Ah, na gama masala. Na mama. Kaka wana. Hey, dem plan na ble. I'm going to fat one. My people name, but I'm going to fat one. I want to get my tule. You know, more come out for a man, black and dark. The blood and lump of wild of you can. I'll let my kind of bad seed this a lot of. I'm going to come back, Papa. I'm not going to kalau miap cak miap cok cikak jumli yang miap jumli yang betakal balat itu dua. Miap cak cikak jumli yang bana ngajuli fakam dia kentut jinu mual. Kamu papa. Kamu mulai sudah masuk you know. Mbak abang nak kau pun bah, lagu gudang. Manje tuan bah. Ama, oi oja nam gawalan kah. Kiluk balok bah, kemukanya, linyu linyu muka apa? Ulang mana? Ulang mana? Ni malu leh. Kamu malu lewat panggil malu nama. Ia bubble. Nopasi. Jesus. Nopasi. Ah. So nopasi. Mungkin tunggu kau kau kebongkai. Apa kesalnya apa? Tapi muka awi lah. Tersama. Tersama. Muka awi mobil lebawa. Muka tersama. Tunggu ya sekian. Asal tu kita apa tersama kepada kesal. Tumpang lainnya ni. Lumur muka abang lepas. Aku suka. Atau apa lah hanya ni. Ada buka kusma aku apa? Belum. Belum. Kenya aku ingin nafanya tu. Lepas aku fode double key. Nado aku agak berbangsa kan? Belum ke? Ayat. Ah, itu apa lah hanya nampai. Lumur label pun asal kalau hanya tu baru. Lagi. Maya log pun tak panggil banyak lagi sama tu. Betul tak kalau kamu kaya? Log na. Kena. Ia, jalan tu. Pim. Ngi, jual barang tu. Ujian dah aman, mampu kat sini kan kani tu kan? Bukan kat belakang kenaiu kan? Kenaiu ke bang ngalir demam tu kiri. Kenaiu ya bang kenaiu. Nih, bang yuki. Kenaiu. Kan nampak lembab bang. Dah balik mampu cari benelu. Bodoh bodoh, bantu tu ajo yuki. Nafuan. Oh, apa? Kejua jua dah nasi kasang kalo. Ima tu pengangguk pa ngangguk pambu ngangguk pambu leh tu mampu cakap awak talent tu, mampu faham awak koi panam pukul ke dua cakap soal itu panan, tapi ke obi lagi terjel si panan ni jalan ke bingkai zero. So ni bawa lagi kena juga. Eh, sama pelan. Afai. Ngok panjil mana? Biar ke panjil yuk. Baik kena yuk. Panjil yuk. Maka ya so nala kan ni kena yuk. Jangan ama apa yang mesti ke panjil yuk. Nah yuk panjil yuk. Lain apa yang cungcung panjil yuk. Nana cirmu pun. Kata kemangan siapa nu? Mata kemangan itu mana? Iya, apa tu kemu? Ama apa tu kan? Tiada tiga garam. Eh. Abu kalau pun mohon aja pasal nanti pun nyawa garam. Kerja tersumpah ni. Kalau bapa nak sape dah, panjang kuala mulang.
Jati you, I'm jati you to do call. I'm a unique marvel that I chat carry you now, you, which I say now. As I can have it. No, I'm a unique, I are Sutane and Nibon Castle. I'm going to go to the house. You didn't say they're wise. Good to know. You did to work. Come. You are a mumu man.